Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar Bahasa Melayu perkataan KVK tambah KVK. Jom membaca sama-sama. Baca satu. C-I-K-C G-U-G-U C-G-U C-G-U. Baca dua. L-A-M Lam P-U-P-U Lampu Lampu. Baca tiga. B-A-L Bal D-I-D Baldi Baldi. Baca empat. C-A-M Cam C-A-Ca Camca Camca. Baca lima. J-A-M Jam B-U-Bu Jambu Jambu. Baca enam. K-U-N Kun C-I-C Kunci Kunci. Baca tujuh. P-I-N Pin T-U-T-U Pintu Pintu. Baca lapan. L-E-M Lem B-U-B-U Lembu Lembu. Baca sembilan. B-O-M Bom B-A-Ba Bomba Bomba. Baca sepuluh. G-A-R Gar P-U-P-U Garpu Garpu. Selamat membaca murid-murid. Terima kasih.